dah record kan. Ya eh. Okey tak apa. Masih baik ingat. Syok kan. Jadi kadang-kadang tu lah. Okey dah record ya. Okey, um bismillahirrahmanirrahim untuk sesi yang pertama pada hari ini Isnin 14 Jun 2021. Okey. Um saya nak perkenalkan penceramah kita TS Dr. Suhaillah Muhammad Noor. Beliau adalah penceramah kanan di Fakulti Kejuruteraan, eh. Uh, UiTM uh, cawangan Pulau Pinang. Eh dia seorang apa? Dr Su adalah seorang jurutera, kan? Eh, Utra. Okay. dan minat dia ni eh bila kita semua dalam dipanggil a uh, apa? ODL kita apa terpaksalah melihat mana platform yang bagus eh macam saya Uh, saya lebih kepada Google lah, saya belajar Google, saya, saya master dalam Google, saya bagi talk semua kan Bila kita dah ni, saya pun banyak bagi ceramah pasal Google dekat sekolah-sekolah, dekat mana-mana ni Tapi Dr. Su, dia memilih, dia peringkat awal memilih Teams eh, sebagai platform dia eh uh, Kita ada, uh, jadi uh, dia, UITM ni ada dua, account free ni eh, kita dapat account Google yang Unlimited storage dan kita dapat teams juga lah. Jadi tengok masing-masing kan ke mana minat dia. Tapi saya tahun ni tiba-tiba saya jumpa Dr. Su, saya minat pula nak ganti kan tak tak salah lah kita kita nak dapat dua belajar dua-dua kan. Ah jadi uh, ni nanti Dr. selu akan rungkaikan apa kelebihan dekat uh, teams ni ya. Yeah? Okey saya rasa itu saja penggelaran uh, apa uh, beliau adalah certified eh uh, untuk team jadi saya tak nak, uh, itulah secara ringkas eh, saya ceritakan terus sedikit dengan tentang Dr. Su. Selebihnya uh, saya rasa saya serahkan kepada Dr. Su. Uh, Puan Amy ada apa-apa nak uh, diberitahu kepada peserta sebelum uh, Dr. Su mulakan uh, bengkel pagi ni? Takde uh, tak ada setakat ni Encik Bakri. Terima kasih. Okey kalau tak ada saya saya apa saya stop sharing dan saya ni lah serahkan kepada Dr. Su. Dr. Su, dan saya nak stop sharing ni, saya pergi ke mana? Pangkah dekat bawah tu. Atau pangkah dekat atas. Dekat stop sharing tu. Stop sharing. Jumpa. Sekejap, sekejap eh. Dekat tempat kita klik uh, start sharing tu, kita pangkah. Dia... Dia tak, dia tak, dia, tadi saya tak, dia tak suruh ajak, jaga itulah saya kena kalau kat bawah ni dia tak ada pula kejap saya overlap uh, slide cik bakri okey eh, boleh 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 okey sekarang slide saya ah okey thank you dr yes okay, saya serahkan kepada dr suso Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sodri wa yasirli amri wahlu lukhdata milisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali uh, bersyukur kepada Ilahi kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersua di dalam talian ya. Ini kali pertama kita bersua uh, dalam uh, bengkel uh, My Digital. Okey. Uh, seperti yang telah uh, tadi Cik Bakri perkenalkan, uh, saya Dr. Suhaila, saya pensyarah di Fakulti Kejuruteraan Awam uh, UiTM Cawangan Pulau Pinang. Okey, uh, berkhidmat di UITM mula berkhidmat sejak tahun 2005. Uh, so terjebak dengan Microsoft Team ni uh, start uh, start tahun lepas lah start PKP tu. Tetapi minat saya dalam online learning ni dah bermula lebih awal lah. Uh, sejak sepuluh tahun yang lepas saya dah mula macam intai-intai dekat uh, YouTube tu kan. Intai-intai uh, kat YouTube saya, saya suka tengok persyarat-persyarat daripada uh, daripada India bila dia uh, dia apa dia punya video lecture tu. Uh, very interesting sebab saya uh, dia dia punya uh, dia boleh dia boleh tulis di di screen lepas tu dia boleh masukkan muka dia pun di atas screen tu memang, memang benda tu semua menarik minat saya lebih awal lah daripada dulu lagi tapi ketika tu macam tak jumpa lagi medium yang platform yang boleh buat macam tu uh, sampailah macam aa uh, tahun aa uh, tahun 2000 aa uh, 2007 2017 okey 2017 tu sebenarnya uh, kami di UiTM uh, masa tu dah dapat akaun Office 365 tetapi tak diwawarkan secara meluas sebab uh, kami dapat uh, melalui email pemberitahuan tu baru email untuk aktifkan akaun uh, 365 ni uh, melalui email uh, tetapi macam uh, sebab biasalah kan tak semua orang tengok email banyak kebanyakannya macam dia scroll je dia baca yang mana berkaitan je kan jadi, macam ramai yang tak perasan jadi macam uh, bila Start, tahun, start, start, start PKP tu bila tiba-tiba dah start 3 minggu kuliah Lepas tu kena beralih kepada online ni kan Pada ketika tu, pada ketika tu lah saya Sebenarnya yang boleh terjebak tu sebab Saya ni sebenarnya disebabkan minat saya dalam online learning ni Jadi ketua jabatan, ketua pusat pengajian saya dah nampak Jadi dia lantik saya mewakili fakulti Untuk unit e-learning Campus jadi uh, jadi kami bila bila masa ke uh, masa tu bila uh, dapat arahan untuk ODL ni uh, arahan daripada timbalan Rektor akademik ketika tu uh, semua AJK semua wakil-wakil fakulti ini perlu bagi training kepada a uh, uh, pensyarah-pensyarah daripada fakulti ataupun jabatan masing-masing untuk memastikan online learning ni boleh berjalan dengan lancar. Maksudnya maksudnya online uh, pembelajaran diteruskan secara online tak kisah apa-apa medium pun as long as uh, pembelajaran itu dapat berlangsung, uh, learning outcome tu dapat dapat dicapai uh, at the end tu kita dapat lah macam kita boleh beri pelajar uh, grade macam macam biasa lah. Uh, jadi masa, pada ketika tu majoriti daripada bukan majoriti semua semua uh, AJK dalam dalam unit uh, e-learning campus tu semua masing-masing uh, uh, buat sharing lah buat sharing dan majoriti memilih Google Meet lah Google Meet dan ada yang Google Meet pun tak berani dia, uh, ramai yang macam buat sharing untuk uh, untuk uh, buat secara uh, Secara kita panggil apa yang o ODL ni kan sebenarnya open bukan online open jadi macam terbuka lah siapa yang uh, Nak buat guna telegram ke whatsapp ke nak kalau student-student yang yang mana yang ada masalah uh, internet ke nak sampai Sampai ke tahap nak post nota As long as tercapai uh, learning outcome tu uh, itulah pada ketika tu jadi pada ketika tu saya buat sikit study uh, buat sikit tadi saya uh, pada ketika itulah saya uh, introduce uh, introduce kepada Timbalan Rektor Akademik, kata uh, why not kita gunakan uh, account kita account office 365 yang kita memang Yang kami semua memang dah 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 sedia ada sebenarnya ramai yang dah pakai tapi tak guna tak pakai untuk Microsoft Teams dah pakai uh, maksud maksud saya pakai tu maksudnya kita kita punya office uh, office uh, Word Excel PowerPoint tu sebenarnya ada ada ramai juga yang dah Uh, dah log, dah log in. Dah uh, account Office 365 tu dia dah log in. Dia dah log in dan dia dah pakai OneDrive tu. Ha, uh, tetapi cuma tak pakai lagi Microsoft Teams. Jadi saya introduce dan untuk Fakulti uh, faculty members uh, memang sesi-sesi kami uh, uh, pada ketika itu memang saya sampaikan uh, menggunakan platform Microsoft Teams, uh, mengajar Microsoft Teams. Uh, jadi macam uh, majoriti uh, kami pada uh, tahun lepas pada semester yang uh, March tu kita ada cuti sikit kan bulan empat baru start balik tu so macam kerajaan bagi bagi satu bulan untuk pesyarah buat persediaan. Jadi pada ketika itulah saya juga selain daripada bagi latihan kepada pesyarah-pesyarah di fakulti saya. Sebab saya nampak Microsoft Team ni menarik. Jadi macam dan dan, dan kita semua ada akaun. Ada tak perlu sign up pun sebenarnya kita dah ada akaun kita hanya perlu sign in saja jadi macam uh, saya rasa macam rugi kalau saya tak sebarkan benda ni kepada uh, semua orang jadi saya uh, secara volunteer basis lah saya buat sesi sesi sesi, -sesi training saya ajak kawan-kawan saya uh, daripada jabatan-jabatan jabatan lain kampus-kampus lain universiti-universiti lain jadi macam bila dah bila dah macam uh, set komitmen nak buat uh, apa training-training secara uh, ni uh, secara percuma ni kan secara volunteer ni Uh, saya buat sikit research. Bila saya buat research ni, saya buat research, saya jumpalah program yang yang dinamakan inilah yang Microsoft Innovative Educator uh, expert program. Uh, jadi macam secara tak langsung lah bukan uh, jadi dalam dalam proses saya nak saya nak educate rakan-rakan uh, saya di fakulti untuk menggunakan Microsoft Teams ni, uh, saya dapat satu bonus di mana saya uh, uh, boleh nominate uh, saya uh, dia dia self nomination tapi dia kena kita kena hantar assessment kena tunjukkan evidence apa yang kita buat apa uh, macam mana kita gunakan Microsoft Teams untuk teaching and learning jadi uh, cukuplah kredit untuk saya uh, submit kepada Microsoft dan alhamdulillah pada bulan pada bulan 8 2020 uh, dapatlah senarai uh, satu dunia 20000 uh, MIEE dan daripada Malaysia ada dalam 200 orang dan uh, daripada UITM, saya seorang. Uh, dan seorang lagi daripada USM. So, daripada universiti, uh, ada dua orang. Uh, daripada Ada daripada kolej matrikulasi, ada daripada politeknik. Dan majoriti daripada guru-guru Malaysia. Uh, yang sebenarnya dah lebih awal kenal Microsoft Team. Uh, okay. Jadi, uh, since tadi uh, Cik Bakri suruh tunjuk daripada awal. Sebenarnya saya memang dah sediakan slide. Okay, saya dah sediakan slide. Saya tunjuk sikit slide sebab slide ni uh, pun ada uh, sedikit pengenalan berkenaan dengan Office 365. Nanti saya uh, nanti saya akan uh, hands on sedikit macam mana cara nak sign in menggunakan ID. Sebenarnya saya ada share kalau kalau boleh tuan-tuan dan puan-puan uh, semak dekat meeting chat. Uh, meeting chat tu kalau uh, kalau nak cari kan tengok dekat uh, bahagian uh, tengok dekat dia ada simbol conversation ah uh, conversation tu dekat skrin masing-masing ah uh, dekat situ saya ada share uh, ID dan juga password temporary ID dan juga password daripada digital uh, admin digital classroom cikgu aman sebenarnya semalam saya dan cikgu aman ada bincang uh, dan sebenarnya bila uh, cik bakri bagi tahu kata uh, apa para, para pensyarah daripada IAB tak ada account saya rasa macam ah uh, macam mustahil tak ada akaun sebabnya uh, saya pernah ber, ber, ber nilah uh, berbuat dengan wakil daripada Microsoft minggu lepas dia kata dia ada bagi training dekat IAB tu saya teringat balik uh, itu yang saya contact Cikgu Aman a uh, Cikgu Aman ni admin Digital Classroom uh, dan juga Microsoft reseller untuk jual untuk jual Microsoft Surface uh, so saya tanya dia dia kata uh, tak apalah uh, saya bagi pinjam ID jadi katalah nanti kita dalam dalam sesi kita ni kalau uh, mungkin uh, tuan-tuan dan puan-puan boleh boleh uh, cuba sign in sebenarnya tak perlu sign up sebab kita semua ni macam dah nama-nama kita ni ID kita dah ada dalam database Microsoft uh, macam kami UITM ni database Microsoft UITM lah kan nah, kalau macam daripada IAB ni dia ada dia punya uh, pusat dia lah kan padu ke semalam cikgu Aman dia bagi tahu saya Uh, jadi uh, kita saya akan tunjukkan step by step macam ni kita nak first sign in uh, nak sign in yang tu kita cuba kalau tak berjaya yang tu uh, kita cuba dengan ID Digital Classroom uh, yang saya share di chat room ada 29 ID uh, sebenarnya saya request 40 sebab uh, semalam cikgu uh, cik Bakri kata 40 participant tapi yang ready uh, pagi tadi cuma 29 so saya share 29 lah so boleh mungkin boleh pilih uh, boleh ambil seorang satu ID tu Uh, ID tu dan uh, kita, kalau ada macam tadi Cik Bakri cakap kalau ada uh, Second laptop kan, second device uh, Kita boleh uh, hands on daripada second device tu lah uh, Okey ke? Ada apa-apa pertanyaan sebelum saya teruskan? Peserta kalau ada soalan boleh interrupt eh uh, Ya yeah, boleh eh, boleh Assalamualaikum kata... okay. Doktor Aku salam. Uh, saya Rahayu. Uh, yeah. Saya nak tanya sikit lah. Apa beza kalau kita gunakan ID yang guest ni uh, dengan ID yang tadi doktor bagi? Maksudnya dari segi function ke macam mana? Okay. Oh, ini so, uh, Dr. oh okay, okay. Terima kasih doktor <laughs> Rahayu. Dia That's kan you. kalau dia uh, dia sebenarnya dia ada dia uh, langganan tu bila Microsoft bagi lesen tu kan uh, dia bukan uh, dia bagi lesen sebenarnya sebenarnya macam KPT KPM yang beli lesen tu daripada Microsoft jadi dia dah set lah macam uh, dia dah set okey macam UiTM uh, lesen apa uh, kalau Digital classroom ni lesen apa kan bila bila uh, log in melalui a uh, uh, apa lesen-lesen ni yang akaun-akaun ni kan uh, dia akan dapat uh, pek, ikut pakej sebab dia ada pakej yang uh, dapat uh, certain, certain uh, sampai certain uh, ni je kan limitation je ada yang dapat ada yang dapat extra ada ikut kepada tu tapi kalau gas ni macam ada limitation segilah macam kalau contoh uh, contoh kalau uh, nak Uh, just sign in je guna personal ID, personal ID, personal Gmail account ke boleh juga nak guna. Tetapi semalam uh, my uh, my ex student uh, dia, uh, yang pasal yang competition tu lah kan yang, yang ada ada program ada ada program dua hari competition dan juga ni lah uh, webinar juga dan uh, my ex student ni jadi uh, speaker dan dia uh, sebab saya dah banyak buat sharing pasal mudahnya nak nak uh, record menggunakan Microsoft Teams ni nak record video lecture ke uh, kan jadi dia ni uh, stud, my ex student ni dia nak cubalah record guna yang teknik yang saya tunjukkan tu uh. dia guna ID guest lah kan jadi rupanya bila dia guna ID guest ni dia nak record pun tak boleh uh, so macam memang ada certain limitation lah kalau kita just log in menggunakan ID personal ID dan kalau uh, kita kalau kita log in menggunakan ID yang memang uh, apa memang Microsoft memang apa bukan Microsoft memang KPM uh, dan KPT uh, bayar untuk kita. Uh, jadi macam kalau uh, yang Digital Classroom ni uh, dia punya lesen sama dengan UiTM. Uh, dia ada kalender kat situ. Macam account-account, account, uh, nanti mungkin cikgu-cikgu uh, tuan-tuan puan-puan semua boleh semak sebab uh, setakat yang saya tahu account cikgu eMOE -E tu eMOE -E tu uh, dia ada limitation di mana tiada uh, button kalender pada Microsoft team, cikgu-cikgu. So macam dia ikut pada package-package tu. Tapi kalau nanti mungkin boleh cuba sign-in menggunakan ID yang sekarang yang guna biasa guna Google Meet tu kan. Kalau tak boleh, boleh guna ID digital classroom lah. Okay, nanti waktu break nanti 30 minit tu kita uh sebelum sesi yang kedua tu boleh apa betulkan balik kan lock out tu masukkan pakai ID kan doktor? Ya yeah, betul sebab uh, untuk uh, uh, sedikit briefing pasal uh, berkenaan dengan uh, slot saya hari ini uh, saya pun dah uh, inform cik bakri semalam Uh, untuk 2 jam pertama ni Maksudnya sampai pagi-pagi uh, ni punya slot-slot satu Saya akan uh, share uh, screen dulu Share screen powerpoint uh, Maksudnya saya akan fokus pada presentation dulu uh, Kemudian uh, untuk sesi yang selepas break nanti uh, Sebelum tengah hari tu uh, Saya akan buat sesi hands on lah Saya akan buat step by step Saya akan tunjuk uh, overview Microsoft team ni Okay kemudian uh, Kemudian bila petang Bila petang bila petang tu uh, uh, okay, ya Okay, yeah. okay. Uh, bila petang tu kita akan try buat breakout room lah Okay, uh, untuk info sebenarnya uh, cuma saya tak bagi tahu uh, Cik Bakri uh, sebab apa sebab saya ingat memang sesi ni kita nak buat sesi santai dan kita nak open untuk uh, apa kita nak open untuk Q&A uh, sesi santai dan macam maksudnya eh uh, tuan-tuan dan perempuan uh, bebas untuk bertanya soalan at any time. That's why saya tak tunjuk pun uh, dekat uh, Cik Bakri. Sebenarnya bila kita gunakan Microsoft Teams ni untuk webinar, sebenarnya ni adalah platform yang uh, terbaik sebab pada setting uh, setting uh, meeting ni kita boleh set Cik, uh, Cik Bakri ya. Kita boleh set uh, off microphone dan off uh, off camera untuk participant So participant ni akan kekal as attendee. So hanya presenter je yang boleh mute unmute. Yang lain-lain tu macam uh, dia tak boleh nak ah. mute, dia tak boleh nak on camera. Jadi Degang macam mana, kalau tu, saya saya dah off uh, turn off uh, incoming video saja tapi saya tak nampak uh. yang miot doktor. Ah uh, nanti nanti saya tunjuk masa sesi yang kedua tu ah uh, tetapi macam uh, dia ada dua tempat. Ah uh, dia sebenarnya pada meeting option yang semalam tu kita bincang tu dan juga ketika sesi ini uh. ah uh, ketika sesi ini sedang berlangsung masuknya ketika meeting sedang berjalan ah uh, set, setting setting dia ada pada ah uh, okey setting dia ada pada ni ah uh, pada ah uh, dot, dot, dot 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 tu ah uh, device kan device Oh, uh, dekat saya tak ada lah. Saya bukan organizer. Dekat Cik Bakri ada. Aisyah, uh, tengok mesej. Uh, uh, dia atas nombor pink. Oh ya, yeah, nombor ping ke apa? Lalu cepat. Apa? <laughs> tiasa. Tiasa tu kena off mic tu. Okay, kenapa? uh. kenapa? saya pergi 3 tiga dot tu. Okay, tiga okay. dot okay. tu lepas tu. Okey kalau macam ni kalau kami saya saya pernah menggunakan Microsoft Teams ni untuk international conference. Jadi itu yang kami buat. Jadi kami tak allow langsung attendees untuk uh, apa daripada awal kita, untuk uh, untuk unmute dia kami disablekan setting tu jadi uh, kalau ada soalan peserta akan raise hand uh, dan pada ketika itu barulah organizer akan uh, allow untuk that uh, person only uh, jadi macam tak adalah macam gangguan-gangguan bila terlupa nak um, uh, apa mute uh, microphone uh, sebenarnya Cik Bakri boleh try sekarang uh, Cik Bakri klik dekat dot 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 tu uh, okay. lepas uh, lepas tu pilih meeting option meeting option. Okay, pilih meeting option. Uh, lepas tu ada dekat bawah tu uh, yang allow uh, attendee to unmute. Tu so, ah. kena uh, ah yeah. kan. Uh, kalau Cik Bakri tekan tu nanti uh, akan disable semualah. Jadi siapa yang nak bertanya soalan uh, kena angkat tangan dan ah uh, Cik Bakri kena ah uh, setting tu uh, by person lah. Tak perlu apa untuk tak perlu buat All boleh boleh set one by one. Hmm. Hmm. Okay, saya dah buat. <laughs> okay. Okay. So bila bila dah buat macam tu, dia akan dia uh, dibahagikan kepada presenter dan juga attendees lah. Okay. Jadi macam tu satu sebab kenapa saya suka Microsoft Teams sebabnya kita boleh buat setting tu tu yang kami punya international conference yang sepatutnya face to face conference. Uh, as usual kan, tetapi sebab dah uh, COVID ni dah tangguh dua tiga kali dan last uh, memang kami proceed juga dengan uh, virtual conference kami memilih menggunakan Microsoft Teams dan alhamdulillah macam uh, sebenarnya sebenarnya conference tu joint uh, joint venture uh, daripada ada daripada uh, UKM, UITM, UTM, UMP Tak silap UU uh, U, U uh, UMP, UniMap lima lima university dan founder dia berada daripada Profesor-profesor daripada. Profesor-profesor senior daripada U, UKM dan UTM. Dan memang alhamdulillah lah macam uh, kami dapat good good feedback mengatakan uh, this is the best virtual conference yang pernah mereka join lah alhamdulillah menggunakan Microsoft Team Meeting. Okay so saya teruskan dengan slide ya. Saya teruskan dengan slide. Okay. Uh, kita dah berkenalan pun tadi. Uh, Okey ini yang saya, saya juga dah explain tentang kita punya agenda tadi Yang pertama walaupun slot saya ni slot Microsoft Team Dan sebenarnya tak boleh lari daripada saya introduce dahulu uh, Office 365 Office 365 Tak jalan ya screen? Jalan tak? Nampak. nampak tak? Nampak tak? Nampak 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 Okey Okey eh Okay, uh, so apa dia Office 365? Saya nak tanya do, uh, dulu. Okay, sekarang ni uh, tuan-tuan dan perempuan bila menggunakan uh, Office uh, seperti Word, Excel, PowerPoint uh, adakah guna uh, yang berbayar tu yang setahun bayaran dia 359 tu ataupun gunakan yang pirate version atau, atau, atau yang macam mana? Yang free, yang free. IAB punya kan, kita tak bayar. Ha. Ah, yang IAB. Ah, maksudnya ID itu jugalah kita gunakan untuk Microsoft Team. Sebenarnya. Okay, sebenarnya dia buy dia by package. Dia Office 365 ni, dia datang by package. Package dia bukan setakat kita gunakan uh, yang tadi tu. Uh, Office Uh, yang ini dia by package ya. Uh, bukan setakat office 365 ni dia bukan setakat beri kita office ni. Office yang kita biasa guna untuk uh, office uh, office word uh, work kita tu kan. Uh, yang yang standard tu lah yang uh, apa tadi tu Word, Excel, PowerPoint. Lepas tu OneNote. Uh, yang tu yang, yang very basic lah yang kita biasa guna dalam kerja kita hari-hari. Lepas tu uh, didatangkan juga dengan uh, sekejap. Okey. Didatangkan juga dengan Microsoft Form. Microsoft Form ni yang yang uh, fungsi dia sama seperti uh, uh, Google Form. Ha uh, dia ada Microsoft Form. Lepas tu didatangkan juga bersama-sama dengan OneDrive. OneDrive tuan-tuan puan, puan pakai tak? Hmm pakai. Okay. Okey, didatangkan juga bersama-sama dengan OneDrive. So OneDrive ni uh, kita semua dapat uh, storage 5 TB. Uh, di UITM 5 terabyte tapi kalau tak silap saya saya pernah dengar saya join yang digital classroom punya webinar uh, yang kat situ majoriti cikgu-cikgu Malaysia lah uh, dan diberitahu uh, asal hari tu 1 terabyte tapi dah di upgrade ke 5 terabyte uh, sebenarnya banyaklah 5 terabyte 5 terabyte tu sebab 1 terabyte pun pakai tak habis kan okey lepas tu ada sekali dengan package uh, stream Kes okay, stream apa dia stream ni Microsoft Stream. Microsoft Stream ni adalah YouTube versi uh, versi Microsoft. YouTube versi Microsoft. Ha, tapi tapi sebab uh, sebenarnya uh, kalau dulu meeting meeting uh, menggunakan Microsoft Teams dia disimpan secara terus di Microsoft Stream. Tetapi bila macam uh, di dunia ni terlalu ramai uh, start Uh, switch daripada uh, platform seperti Zoom sebab Zoom ni tahun lepas macam ada case. Jadi bila Zoom ni ada case in terms of security. Jadi ramai yang pakai Zoom dia dah beralih kepada Microsoft uh, Microsoft Teams. Uh, lepas tu macam Google Meet pula, uh, Google Meet macam kami uh, ada limitation. Kami dapat Google Meet unlimited storage dan email kami email rasmi kami menggunakan a uh, platform Gmail. Dan dapat account uh, dapat uh, unlimited storage untuk Google uh, untuk account Google lah termasuk Google Drive semua tu kan. Uh, tetapi untuk uh, Google Meet uh, ada ada limitation. Uh, kita punya limit 100 orang kan, uh, Cik Bakri betul tak Cik Bakri? If sekarang, I don't ni, sekarang ni Google yeah, yeah. dia boleh pergi sampai 100 saja. Yeah, 100. Yeah, 100. Betul-betul dia, dia 100 saja kan Jadi macam uh, macam Microsoft Team ni Meeting sampai uh, 1,000 uh, Hari tu tahun lepas mula-mula mas, 250 Masa yang bulan Mac tahun lepas tu masa tu 250 Lepas tu upgrade jadi uh, 300 ke 350 uh, Lepas tu sekarang ni 1,000 meeting uh, Jadi kalau nak buat webinar guna meeting ni uh, Memang sangatlah sesuai tetapi dia bergantung pada lesen jugalah. Kalau lesen kami A3 uh, memang sampai 1000. Kalau uh, yang cikgu punya tu uh, A1. Uh, yang tu kena check lah uh, berapa yang uh, package tu uh, apa cikgu-cikgu dapat. Tapi yang kami baru-baru ni uh, menurut rakan saya lah, info daripada rakan saya dia masuk tak limat, uh, taklimat beasiswa ke? Sebab di UITM pun jarang pakai Microsoft untuk event-event rasmi universiti. Kebanyakannya pakai Webex. Tetapi uh, yang ni first time saya dengar macam unit-unit uh, latihan dan beasiswa ke tak silap uh, Bagi uh, training, uh, bukan bagi training, bagi taklimat uh, Dan dalam tu ada partisipan lebih kurang 800 orang Jadi macam saya memang dapat info ni secara direct daripada uh, MIE punya grup uh, Tetapi tak pernah test lagi lah kan uh, Dan uh, ni uh, daripada rakan saya bagi info uh, dalam sesi tu 800 orang dalam meeting Uh, jadi macam sebenarnya banyaklah benefit yang uh, kita dapat daripada Office 365. Okey, uh, lepas tu dalam tu ada class notebook. class uh, notebook ni class uh, class uh, notebook ni OneNote nampak tak huruf N tu kan? Uh, ini OneNote. Uh, so OneNote pun sama dan under Office 365 Dia offer kat kita, OneNote dia kenapa kat sini nama dia class notebook? Class notebook ni adalah OneNote dalam Microsoft Teams di dalam Microsoft Teams kita boleh guna OneNote dari dalam Microsoft Teams atau boleh guna uh, separately uh, menggunakan OneNote apps ataupun juga menggunakan browser dan dia link terus dengan kita punya Microsoft Teams. Okey lepas tu ada pula Sway. Apa dia ni? Microsoft Sway. Microsoft Sway ni kan dia macam digital uh, dia macam uh, dia macam PowerPoint. Dia lebih kurang powerpoint yang kita guna untuk macam presentation Dia boleh jadi e-bulletin, dia boleh jadi e-report Dia Microsoft Sway Tetapi dia dia bagi kita macam satu kelainan Di mana kalau Microsoft powerpoint tu Kalau contoh kan, contoh macam student Ataupun pelajar dia nak submit kepada pesyarah Untuk presentation Uh, dia submit uh, PowerPoint tu guna file lah kan nah, Bagi file, email file kan dan sebagainya Tetapi kalau menggunakan Microsoft Sway ni Dia tak perlu bagi file Bila bagi file ni dia akan macam contoh upload file ni Dia akan makan storage kita Tetapi Microsoft Sway ni uh, Bila dia dah buat, uh, dia dah siapkan dia punya presentation Menggunakan Microsoft Sway uh, Dia hanya bagi link Bagi link tu pada, pada kita Dan dengan link tu kita klik kita boleh open Aa, kita boleh ter boleh terus open Microsoft Sway ni. Ya. Yang tu memang kena sesi lain lah memang Microsoft Sway saja pun 2 jam. Okey, lepas tu inilah dia Microsoft Teams. Okey, inilah dia Microsoft Teams. Ini. Aa, ini Microsoft Teams ya. Ini Microsoft Teams. Okey, Microsoft Teams Microsoft Teams ni pun under Office 365. Uh, mungkin kita tak perasan je. Uh, kita sejak saja yang tak perasan sebenarnya. Nampak eh saya punya slide? Ke tak jalan? Nampak tak? Nampak, nampak, nampak. Ah, uh, nampak eh? Okay. Uh, okay, ini Microsoft Teams. Sebenarnya Microsoft Teams ni adalah uh, satu platform yang dia menggabungkan semua ni di dalam satu. Ah, uh, di dalam satu. Okey, kita teruskan. Okey. So yang ini kan Office 365 aa, macam yang sama macam tadi jugaklah sebenarnya yang saya sebut tadi tu sebahagian sahaja, ada banyak lagi. Uh, aplikasi uh, Apps under Office 365 ni yang kita boleh uh, Guna contohnya macam Outlook uh, macam Outlook ni kan Outlook ni email lah so email kita Yang kita sign in Office 365 kita tu sebenarnya Itu juga adalah ID email kita Menggunakan Microsoft uh, Itu adalah Outlook so di Outlook ni dia linkkan dengan kalender Okey. lepas tu ada lagi Dekat sini ada SharePoint Ada SharePoint Lepas tu ada banyak lagi lah nanti saya tunjukkan lah bila kita sesi hands on tu. Sekejap, kita tengok next slide. Okay, ha, so ni dah masuk Microsoft Team. So saya nak tunjuk, uh, saya stop dulu sharing ni sebab saya nak tunjukkan yang macam mana nak sign in tadi tu guna ID yang saya bagi tadi tu atau boleh cuba untuk sign in guna ID masing-masing. Sekejap ya. Eh. Doktor nak tanya dia mesti boleh, guna nak uh, mesti guna Microsoft 365 ke? Uh, kalau untuk uh, kalau untuk Microsoft Teams sebenarnya uh, bo boleh je macam kita sign in je. Ada ID kan? kita terus sign in. Kalau Tapi bukan 365 Uh, bukan 365 boleh-boleh join Microsoft Team Tapi macam dia tak sync lah Kalau kita uh, Dia lebih baik kalau kita terus uh, sign in Daripada semua tempat uh, Contoh macam ni sekejap eh Saya share screen Saya off dulu PowerPoint ni Okay so yang ini kita punya home untuk office 365. Pernah tak buka yang ini? Sekejap eh. Belum appear Pernah tak tuan-tuan dan puan-puan uh, open uh, home office 365 ni? Saya tak pernah lagi doktor. Okay. So uh, for first uh, first time, for first time, kita buat macam ni eh. Okey saya akan tunjukkan uh, menggunakan uh, Microsoft Edge. Ini Microsoft Edge ya simbol yang kat bawah ni. Microsoft Edge ni browser. Kalau dulu dia internet explorer. Sekarang ni dah ditukar, uh, uh, dah dijenamakan jadi Microsoft Edge. Okey Microsoft Edge ni uh, kita pun uh, sign in menggunakan ID kita tu. ID Office 365. Macam ini saya dah sign in lah. Kau tengok kat sini. Uh, saya dah sign in menggunakan ID office 365 saya lah. Ah uh, so macam a uh, tontonan perempuan a uh, age pun boleh sign in. So kita sign in. Okey sebab sebab saya dah sign in dekat sini. So saya a uh, kalau saya saya masuk daripada sini nampak dia akan terus open. So apa yang saya akan buat? Saya akan open daripada in private window. Okey maksudnya a uh, tontonan perempuan a uh, boleh a uh, Sebenarnya kalau boleh je terus daripada age yang tadi yang warna putih kan. Yang ni sebab saya pakai in private window. Dia punya screen color gelap ni. Okey so apa yang tuan-tuan dan perempuan perlu buat adalah pergi dekat office.com. Macam kalau cikgu kalau cikgu sekolah dia akan dia boleh masuk guna dua dua kaedah. Satu menggunakan ID delima tu terus masuk ke portal delima. Daripada portal delima tu memang ada Microsoft team dekat situ. Okey, memang ada Microsoft Team dekat situ. Uh, dan uh, kalau uh, satu lagi cara adalah dengan uh, uh, pergi dekat browser type office.com. Uh, Okey, type office.com. Okey, daripada sini daripada office.com ni ada sign in dekat sini kan? Ada sign in dekat sini so pilih Sign in. Okay for first time uh, sebab kita uh, cuba try uh, sign in guna ID dan password yang biasa tuan-tuan dan puan-puan pakai. Tetapi kami uh, di UITM since uh, Office 365 ni uh, dah diaktifkan sejak tahun 2017. Masa tu memang diberi ID diberi ID dan password temporary password lah masa tu. Tetapi since masa tu ramai yang tak tanya uh, ta sign in. Jadi bila first time nak nak gunakan Microsoft uh, Team ni ataupun Office 365 ni apa yang kami buat kami uh, sign in kemudian set uh, forgot password dulu. Bila type forgot password, uh, ini saya cerita apa yang pengalaman kami di UiTM lah kan. Bila sebenarnya bila ID uh, bila ID Office 365 ni di, di registerkan untuk uh, setiap daripada kita ni Uh, dia ada ada backup uh, dia ada masukkan uh, email yang email rasmi yang satu lagi uh, macam kami ada uh, email, kami ada dua email lah sebenarnya pensyarah-pensyarah UiTM ni dia yang dia tahu dia ada satu email je yang Gmail tu macam kami yang Gmail tu at uh, @uitm.edu.my uh, run guna Gmail tetapi sebenarnya uh, ramai yang tak sedar uh, kami di UiTM ada satu lagi email rasmi menggunakan ID yang sama Uh, ID yang sama, tetapi untuk Office 365 kena letak atstaff.uitm.edu.my. Jadi bila kami uh, masukkan ID tersebut dekat sini lah, dekat sini, masukkan ID tersebut dekat sini, dan uh, kita tak tahu uh, apa password. Uh, kami set je forgot password. Bila set forgot password, nanti dia akan keluarlah macam-macam biasalah kalau kita punya Gmail ke Yahoo Mail ke kan. Kalau kita forgot password, dia akan bagi uh, apa? Dia akan send lah, dia akan send kod kan Kod tu pada email atau pada handphone kita Memang dia bagi pilihan tu Cuma kat sini saya tak boleh set forgot password tu Sebab saya dah sign in kan Mungkin boleh try Ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh cuba pakai ID digital classroom yang saya bagi tadi tu ID tu ID tu terus sign in guna Yang itu dah diberi password kan Yang tu boleh terus guna password tu lah guna password uh, yang diberi tu. Uh, tapi for first time bila dah sign in nanti automatically dia akan minta untuk uh, untuk kita change password. So boleh ikut je arahan selanjutnya lah. Okay. Uh, so, uh, so macam boleh lah tuan-tuan dan perempuan sambil-sambil tu kalau ada second uh, second screen boleh cuba masuk uh, menggunakan ID sama ada ID uh, Office 365 masing-masing ataupun menggunakan ID 5 yang saya share tadi untuk sign in. Ha, untuk kalau kalau sign in menggunakan ID uh, Office 365 tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan, uh, boleh try guna uh, try masukkan password uh, Office 365 dan kalau tak boleh kena set forgot password. Saya rasa boleh sebab memang sign in pun kan Office uh, 365 untuk yang lain-lain kan. Uh, cuba tengok. Atau boleh je nak pakai yang digital classroom tu. Okey. So bila saya masuk daripada sini Okey, dia masuk daripada sini. Ini adalah ID uh, staff uh, office 365 untuk UiTM. Okey, masukkan password. So kalau nak set forgot password dan macam biasalah dekat sini sign in. Tak perlu sign up ya eh, sebab kita semua dah ada nama kita semua ni dah ada dalam database. Sama, semua cikgu pun ada. Macam cikgu memang Emoji tu yang daripada dia lima, daripada dia lima tu memang appear dah kat situ uh, Microsoft Team punya ikon terus masuk. Okey, yang ini adalah yang tadi. Yang tadi saya tunjuk versi apps. Yang ini versi browser. Ini adalah home Office 365. Dekat sini ada kita punya detail. Okey, kita punya detail yang ini. Okay kita boleh check kita punya account juga ya kita boleh check Kita punya account di sini Okay ya kita punya account kita boleh check dekat sini uh, Sebenarnya macam setiap ID ni uh, dia bagi kat kita uh, untuk uh, dia bagi Kat kita lima gadget uh, macam lima uh, sama ada uh, gabungan lah laptop uh, Lepas tu handphone ke ipad ke kan kita boleh Uh, kita boleh sign in daripada lima Uh, sebab dia record dia macam bila kita sign in daripada contoh daripada daripada handphone dia akan direkodkan lah How many devices yang kita pakai ha. Kita ada dekat bahagian sini manage devices ni Dia recordkan lah berapa device yang kita uh, kita guna ID tu Ada uh, Dia record Kita boleh check Okay So kalau account uh, Tontonan dan perempuan boleh semak account Tontonan dan perempuan macam akaun kami uh, dan akaun digital, digital classroom pun sama uh, tapi yang tu temporary lah dalam seminggu nanti memang uh, admin digital classroom akan uh, reset semua baliklah untuk satu minggu ni boleh boleh je nak nak pakai okey uh, sebenarnya kita ada satu kelebihan di mana uh, kita punya uh, word excel powerpoint office office kita tu kita boleh terus uh, install daripada office.com install daripada sini Ha, jadi macam uh, macam sekarang ni kalau kita kalau dulu-dulu kita beli laptop kita kena beli kan yang yang yearly punya subscription tu baru kita boleh install dan pakai yang yang uh, yang license kan lepas tu setahun uh, dah tamat sekejap je setahun macam sekarang ni dengan ID kita tu kita boleh terus install maksudnya kalau contoh kita uh, kita beli laptop baru kita log in menggunakan ID kita yang tadi tu Lepas tu bila kita masuk home ni dekat atas tu ada install office. Install office. So kita install office dia masuk sekali lah package semua sekali OneNote. Ha, dia dah masuk sekali dalam kita punya uh, kita punya uh, laptop. Okay. Uh, so dia ada install office ni. Kalau kita klik dekat sini dia tanyalah kita nak buat apa. Okay dah. Kita install yang pertama ni lah. Ha, install yang pertama ni. Saya rasa account tuan-tuan dan perempuan ada. Uh, sebab sebab hari Sabtu lepas saya bagi taklimat kepada pensyarah Pensyarah uh, KKTM Under Mara dan Pensyarah IKM uh, Mereka pun ada uh, yang ini uh, Cuma saya Cek dengan kawan-kawan uh, dengan saya Cikgu, saya dengar yang uh, Ini uh, tak ada dalam subscription Emoi lah uh, Untuk cikgu Okay So ini home yang saya sebut tadi Maksudnya bila kita open uh, Office.com ni, home office ni Kan bila, bila pastikan Word Excel PowerPoint kita tu Uh, kita sign in Contoh macam powerpoint saya ni kan Powerpoint ni nampak tak kat atas ni saya sign in Kalau tuan-tuan dan puan-puan belum sign in Sign in Sign in menggunakan ID uh, Apa ID office Masing-masing so that apa yang Kita buat dekat sini dia akan uh, Disimpan uh, Terus uh, Di home Office.com ni uh, Dia bagi tahu lah mana recent file yang kita Buka uh, dia bagitahu kat sini Okey dia beritahu kat sini apa reason file kita buka. Okey lepas tu uh, ini dia punya home dekat sini. Uh, Okey ini antara apps. Uh, bukan semua lagi ni ada banyak lagi kalau saya klik all apps ni. Ini, ini tak nampak. Okey saya klik yang kat bawah ni. All apps. Okay. So, ini semua adalah apps under Office 365 yang kita dapat bersekali dengan account Office 365 kita tu. Ada banyak. Memang uh, terlalu banyak dan sebenarnya kita pakai yang mana yang bersesuaian lah. Uh, contohnya, kalender, kelas notebook. Uh, definitely, uh, saya pun tak pernah explore lagi, tak pakai. Excel, uh, uh, very common lah form Microsoft form tadi saya dah explain Microsoft form ni adalah Google form versi Microsoft Kaizala ni adalah uh, Telegram versi Microsoft. Okey yang ni list ah uh, yang ni ah uh, ini tak pakai OneDrive. Okey OneDrive sama macam Google Drive. Kita ada OneNote, Outlook. Outlook ni di-linkkan dengan kalender. Dalam Microsoft Team kalau ada kalender adalah Outlook. Kalau tak ada kalender pada uh, pada team tak ada Outlook. Kalau tak ada Outlook di sini tak ada kalender di Microsoft Team. Uh, dia di linkkan dua-dua tu antara Outlook dan juga kalender. Okey, Outlook dan juga kalender. Lepas tu a uh, planner a uh, planner Okay, maybe Cik uh, Bakri boleh tolong mute kot. Ah, uh, Cik Bakri boleh tolong mute untuk partisipan. Okay. Uh, yang ni power BI ni memang yang ni memang sangat powerful. Uh, yang ni dia lebih kepada programming lah. Macam kami ada seorang pensyarah di UITM Penang ni. Dia ni uh, lecturer programming. Uh, so hari tu masa sesi webinar memang uh, kami ada satu webinar bersama dengan uh, dia lah dia tunjuk lah macam mana powernya power BI ni. Okey, uh, lepas tu powerpoint yang biasa kita pakai project uh, Microsoft Project, SharePoint Microsoft SharePoint ni adalah satu uh, dia di-link dengan OneDrive dia tempat simpanan juga tempat simpanan kita punya uh, email uh, apa dokumen-dokumen di-linkkan juga dengan Microsoft Team. Lepas tu ada staff notebook. Ada student notebook, ada staff notebook. Staff notebook dan student notebook ni sebenarnya adalah OneNote. Uh, kenapa dia staff notebook? Maksudnya bila kita open daripada uh, Microsoft team, bila kita create team as uh, sebab di Microsoft team ni kita boleh pilih nak create as class ke nak create uh, for uh, office Contohnya untuk fakulti, untuk jabatan ke, uh, so kalau kita uh, kita pilih kelas, uh, dia akan ada kelas notebook. Kalau kita pilih uh, apa, office work, adalah dia punya uh, nama dia tu. Uh, yang tu untuk staff ah uh, so dia akan ada staff notebook lepas tu ada Microsoft Stream tadi saya dah explain Microsoft Stream ni Microsoft Stream ni dia tak ada apps lah dia uh, dia apps tapi dia tak ada special apps macam kita install OneNote dalam komputer ni uh, dia dia punya uh, bila kita klik dia akan open in browser sama juga Microsoft Sway uh, open in browser yang ini Teams okay? yang ni Teams Uh, Microsoft Teams lah, Microsoft Teams So for first time, bila kita Belum lagi install Microsoft Teams Bila kita klik Teams ni, memang Memang uh, kita akan Ditanya nak install ke tak nak install uh, Kalau kita belum lagi Install Teams daripada komputer uh, kita. Okay, macam saya Dah install, bila saya klik, dia akan terus open uh, Microsoft Teams sebab saya dah Install. Okay, lepas tu ada To do whiteboard. Okay, ramai Cikgu-cikgu uh, yang pakai Google Meet, dia pakai Jamboard kalau uh, menggunakan Office 365 kita ada Microsoft Whiteboard. Okey Microsoft uh, Whiteboard. Uh, dia menggantikan uh, menggantikan apa? Whiteboard Ini uh, jadi macam digital whiteboard lah, digital whiteboard. So OneNote pun uh, sebenarnya dalam Office 365 ni uh, mungkin ada cikgu-cikgu dia kalau peringkat sekolah rendah Uh, mungkin digital whiteboard dia adalah uh, whiteboard ni lah Microsoft whiteboard Tetapi macam saya sendiri uh, di peringkat yang lebih tinggi Macam kursus yang saya mengajar ni kursus uh, kejuruteraan struktur uh, Kalau macam soalan-soalan uh, subjektif Yang macam kalau satu soalan pun solution ni mungkin 3, 4, 5 muka surat So uh, bila saya nak deliver lecture saya memilih untuk menggunakan uh, OneNote Sebagai uh, saya punya digital whiteboard So dia bergantung pada nature of subject juga Okay uh, Lepas tu word Lepas tu ada Yammer Yammer ni adalah Facebook versi Microsoft Maksudnya Yammer ni nah Yammer ni pun dia uh, boleh install di phone juga Dia memang sebiji macam Facebook Within organization Maksudnya uh, kalau macam IAB tu IAB dekat satu Malaysia ni Semua ada Haa uh, Dikira satu organisasi. So uh, kalau uh, uh, Kalau kita sign in je dekat Yammer ni maksudnya kalau Kalau kita duk update macam kita update kat Facebook tu uh, So rakan-rakan kita yang yang mana Yang uh, sign in dan Menggunakan Yammer dia akan uh, Akan dapat lihat lah kita punya update uh, Sama seperti di Facebook cuma Yang ini dia se uh, sebab Microsoft Office 365 ni dia menjanjikan Security jadi macam uh, Semua within within organisation je lah uh, Tetapi di Peringkat UATM sendiri pun Microsoft Yammer ni uh, tak ramai yang tahu dan tak ramai yang pakai. Adalah beberapa jabatan yang uh, ada dalam tu dan ada, ada studio, macam kami uh, within organisation termasuk pelajar. So pelajar pun ada, staff, uh, pensyarah, staff uh, staff non-akademik, staff akademik. Uh, semua ada account tu lah uh, tapi tak ramai yang menggunakan Yammer. Uh, jadi macam uh, sebenarnya rugi jugaklah uh, sebab kadang-kadang macam kalau kita guna uh, Yema ni kita macam aktiviti-aktiviti dalaman universiti campus-campus uh, kan banyak kampus kan kalau kita semua update di Yema tu kita dapat tahu lah okey kampus ni ada program ni kan kadang kadang macam kita boleh macam create uh, collaboration kan menggunakan a uh, Yema ni uh, tapi ramai yang tak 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 sedar benda ni okey uh, lepas tu uh, yang ini baru Sebenarnya Microsoft Team ni, Office 365 dan Microsoft Education ni, dia memang very active. Dia kalau kita tengok dekat dekat YouTube tu, boleh subscribe YouTube Microsoft, Microsoft Microsoft Education. Memang setiap bulan ada saja new features yang perkenakan oleh Microsoft Education. Ada saja yang baru. So memang kalau tak ikut memang agak tertinggal. Uh, dia macam ada yang baru So makin lama makin menarik Makin lama makin menarik So macam segala feedback Dan yang bestnya Uh, macam kalau kita ada any problem uh, Berkenaan account kita ni Account 365 Ataupun berkenaan Microsoft team sendiri uh, Kita boleh terus uh, report problem Any problem Just type je whatever problem Kalau ada problem just screenshot Lepas tu uh, kita attach Dan terus kita send kepada uh, Microsoft um, team admin Memang uh, dalam few hours dia akan reply uh, Dia akan reply Memang very active uh, Apa uh, Very Memang sekejap je lah macam tak pernah tak reply lah. Macam saya pernah uh, apa beberapa kali uh, buat kadang-kadang saya tanya soalan. Kadang-kadang saya report uh, adalah macam apa-apa yang saya tak faham ke kan. Bila uh, dia respon lepas tu dia tunggu saya respon balik. Macam dia dah respon saya pun okey dah jadi dah clear dah puas hati. Saya tak lah macam uh, macam reply lagi pada dia kan. Dia lepas dua tiga hari dia hantar balik uh, email kat saya tanya. Uh, dah okay ke? macam dia tanya balik. Ada follow up balik kita punya. Uh, itulah uh, based on our, kita punya problem tu dia tanya oh, dah okay ke lepas tu uh, apa dia tanya lah dia, dia kata mungkin kita, uh, sibuk sibuk agaknya tak sempat nak reply uh, mes, uh, email dia email yang dia berkaitan dengan apa yang kita laporkan tu kan uh, dia macam memang selalu macam tu uh, sampai kita dah puas hati okey dia tutup uh, tutup close kita punya case uh, then baru okey So memang memang sebenarnya sangat senang kalau kita sebab kita boleh direct dengan Microsoft. Okey, lepas tu selain daripada aplikasi-aplikasi yang memang dibawakan daripada Microsoft Office 365, kita juga ada banyak lagi third party third party apps. Nah, third party apps yang ada dalam ni. Uh, dalam uh, apa dalam Office 365 ni uh, dia dah update ni tidak dia appearkan lagi banyak bawah ni uh, sekarang ni dia dah dia dah tukar sikit uh, layout ni uh, dah dah lain lah, tapi ada pelbagai lah sebenarnya sebenarnya macam untuk tujuan uh, teaching and learning cikgu-cikgu kan ada banyak aplikasi-aplikasi uh, third party yang boleh kita boleh run menggunakan Microsoft Teams Menggunakan ID Office 365 yang sebenarnya uh, kalau kita gunakan Sebenarnya saya percaya macam uh, saya selalu ada macam uh, Saya punya orang kata kepercayaan lah kan uh, Ini pandangan lah pandangan bukan kepercayaan Ini pandangan pandangan saya macam ni Sebenarnya Microsoft Education ni bila dia buat uh, Office 365 ni Dia uh, dah include sekali all element dalam 21st century learning. Contohnya yang 4C tu, yang 4C tu kan ada collaboration, ada communication, lepas tu ada creative thinking, uh, uh, creative thinking, lepas tu ada uh, apa satu lagi tu? Satu lagi apa cik? Uh, yang nombor satu tu, kognitif eh, yang tu ada uh, yang empat 4C tu kan. Semua elemen-elemen tu 21st century learning tu memang bila dia design Office 365, uh, Microsoft Team, memang semua tu dia masukkan dalam ni. Jadi sebenarnya bila kita uh, cuba untuk embed uh, semua ni dalam teaching and learning, memang kita sebenarnya open uh, new uh, open student ni for uh, apa get all this uh, skill. Uh, kita macam kita macam buka minda dia macam kita tak kita tak bila kita masih lagi tak nak berubah contohnya kan kita nak masih lagi nak berpegang kepada uh, cara konvensional kita yang skopkan pelajar uh, ni macam macam uh, bijak uh, memang very smart kalau kita tak beri mereka peluang kita macam uh, macam mengecikkan dia punya kita tak bagi dia peluang kita kita macam tak bagi dia ruang tetapi kalau macam saya tengok uh, apa saya dok follow yang cikgu-cikgu uh, yang mana MIEE yang memang menggunakan Microsoft Teams dan aplikasi-aplikasi contoh seperti Flipgrid yang ini ya Flipgrid dalam teaching online memang uh, uh, nampak macam very interesting uh, macam Flipgrid ni apa dia Flipgrid ni kalau contoh kita nak pelajar-pelajar-pelajar uh, um, uh, nak test communication skill nak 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 bukan nak test nak build uh, dia punya communic communication skill flip grid ni kita boleh assign uh, satu kita boleh assign satu or dua minit video yang mana pelajar-pelajar boleh macam uh, kita just bagi soalan pendek lah soalan pendek kepada pelajar Pelajar-pelajar uh, boleh uh, record tak kisah dia nak record guna TikTok ke uh, itu atas kreativiti dia Ataupun just pakai cam, uh, handphone guna kamera uh, guna video tu kan kamera cam, video tu Lepas tu about about one or two minutes je maximum two minutes kot uh, Lepas tu dia akan upload uh, menggunakan Microsoft Team Assignment Jadi kat situ kita boleh nampaklah kreativiti macam saya sendiri menggunakan Flipgrid ni apabila Uh, pada semester kedua dan semester ketiga. Sekarang semester ketiga. Semester ketiga uh, menggunakan uh, semester ketiga ODL. Uh, semester kedua dah start tak kenal student. Uh, masa semester satu tu kan sempat tiga minggu uh, kelas uh, bersemuka. Lepas tu bila tiba-tiba arahan uh, apa PKP kan. PKP uh, minggu uh, pada minggu ketiga tu lepas tu cuti satu bulan selepas tu buka balik uh, menggunakan online program. Uh, Online ODL ni sepenuhnya dah kenal uh, student pada ketika tu sebab dah pernah jumpa 3 minggu. Tetapi apabila masuk semester kedua, semester ketiga memang tak kenal langsung student. Jadi kalau kita dalam kelas, kita macam macam kalau saya sendiri, uh, saya akan berusaha untuk macam kenal nama student, panggil nama student ketika dalam kelas, try to recall sebab bila kita ingat student, uh, student akan ingat kita balik kan. Uh, apa uh, jadi macam bila uh, secara secara online ni virtual ni kita pun tak boleh nak minta student tu on on camera uh, sepanjang kelas kita ni kan. Kita faham student sudah ada masalah data semua kan. Jadi macam mana cara nak kenal student? Jadi saya memilih menggunakan Flipgrid. Suara suara doktor tak ada ke? Okay. Okay sorry terhilang pula. Dah lama ke? Sekejap je sekejap je. Okay. Jadi okay. macam uh, Okay back back to flip grid ni saya menggunakan flip grid ni kan. Flip grid ni tadi saya cerita kan. Flip grid ni uh, saya minta pelajar-pelajar saya uh, sebenarnya tak ada pun dalam dalam uh, markah bagi markah di dalam assessment tu tak ada pun yang yang yang, yang ini tetapi saya gunakan ni sebagai alternatif supaya saya boleh kenal pelajar saya. Uh, jadi macam saya minta pelajar saya, uh, saya, min, uh, saya minta pelajar saya untuk uh, Record video pendek, dia uh, just based on uh, understanding Buat satu uh, comparison uh, Advantage and disadvantage of uh, comparison between two topic uh, So topik 1 dan topik 2 ni dia uh, sebenarnya uh, different topik, tapi mencari output yang sama Uh, so dia based on understanding lah. Jadi sebenarnya bukan nak tengok sangat yang uh, apa satu memang kita nak tengok dia punya understanding sebab dia akan huraikan uh, in their own words. Uh, tapi ada ramai je yang tak apa dia dia buka je dekat handphone, dia record tapi dia baca je dekat tu kan. Tapi at least bila kita gunakan medium ni, uh, saya nampak oh ini ini pelajaran ni, ini pelajaran ni. Dan dan dalam ramai-ramai tu ada yang very kreatif yang kita pun tak sangka dia nak buat macam tu kita bagi macam simple task dan kita tak expect sampai macam tu tetapi dalam masa satu dua minit tu ada dua tiga orang ni yang very kreatif jadi jadi kenapa uh, apa bila kita kita guna kita kita open uh, kita gunakan all the uh, apa platform yang memang kita dapat ni kan sebenarnya kita start tak langsung kita build all the 21st century learning skill pada pelajar kita uh, that's why saya suka Microsoft Teams dan Office 365 ni okey ada banyak lagi lah nanti saya akan tunjuk lah. Okey nanti mungkin saya akal, sempat saya ketunjukkan contoh yang tadi uh, apa yang pelajar-pelajar saya uh, upload menggunakan uh, Flipgrid di Microsoft Teams. Okey, uh, ada ada tak yang cuba untuk sign in? Tuan-tuan dan puan-puan ada tak yang cuba untuk sign in? Ada ada doktor ada. Boleh? Boleh, boleh. Boleh eh? Uh, sebenarnya uh, masuknya menggunakan ID masing-masing uh, uh, ke? saya guna ID MOE boleh guna ID yang tu lagi lah boleh digital tu saya test dulu ah. okay. MOE okay. pun boleh boleh okey so uh, nanti uh, boleh install uh, sebab dia be beza macam saya cakap tadi beza dia tak banyak sangat kalau daripada browser ni uh, limitation dia apa tau kalau daripada browser macam contoh kat sini kan okey sejak saya full screen yang ni okey dia kan kalau dekat sini kalau dekat Microsoft Teams ini daripada paparan uh, apps kalau yang kalau browser dia adalah browser kat atas kita nampak kan so dekat sini atas ni a uh, mungkin kalau daripada browser uh, dot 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 ni dia tak keluar kat atas dia ada satu bar dekat bawah okey ha uh. okey uh, okey yang yang ni uh, dot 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 ni eh bukan dot dot dot, dot kat sini Okay. Ini kita punya Microsoft Team lah. Microsoft Team. Dia ada dot-dot-dot dekat sini. Tiga dot ni. Uh, dia ada check for update. Dia ada setting dekat sini. Okay. So setting ni uh, dekat setting ni kalau pada browser dia pun ada setting. Tetapi dia ada certain uh, ni kat sini. Contoh device dia tak appear pada, pada browser. Uh, so kalau dekat devices ni uh, dekat sini memang dia ada dibekitau lah apa boleh test audio apa audio kita pakai, test kamera semua dia ada kat sini lah. Lepas tu general ni account kita, okay lah boleh check lah kat sini notification. Notification ni kita sebenarnya macam contoh kita bila pakai Microsoft ya. Yeah ah uh, dekat akaun tu kadang-kadang ah -kadang, uh, peserta mungkin nak letak gambar ke kan nama dia ke betul, kan betul so, betul betul ah eh. uh, masa apa masa kita break 30 minit tu boleh setting akaun ah uh, letak gambar Sebab saya tengok banyak peserta tak ada gambar lagi kan uh, hmm, ah betulkan nama kalau ada doktor dah tak lah kalau boleh macam doktor Su dengan saya tu letak nama penuh uh, apa capital letter kan uh, jadi biar nanti kita appear lah uh, jadi kan akaun nanti masa break boleh setting ya Ah okey sebenarnya gambar kita memang boleh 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 change profile daripada sini tetapi nama ni adalah nama yang dah dimasukkan oleh admin ah yang nama kat sini ni kan tapi gambar kita boleh tukarlah kita boleh tukar so boleh check masing-masing punya jadi satu lagi yang notification ni kita boleh Ya sure betul cikgu Ashraf tadi nak tanya Okey okey dipersilakan kalau kita sign in Yeah. Kan dia akan buka kepada email lah Maksudnya kalau kita sign in Dia akan minta meeting code to join Apakah meeting code untuk yang ini Sebab tadi kita join ni pakai browser Okay Kalau nak pakai ni dia minta meeting code What's the meeting code for this session Okay um, uh, Sekejap uh, Meeting code untuk yang ini Cik Bakri kena Okay Cik uh, sebenarnya macam ni Meeting ni uh, Dia ada dua dua, uh, dua tempat Di mana kita boleh run meeting Okey, yang pertama meeting di dalam team, di dalam team channel. Tetapi untuk sesi kita hari ini, kita tak menggun, kita tak letak meeting ni dalam team. bila kita tak letak kita tak letak meeting kita dalam team, kita park meeting kita ni under chat. under chat. Kejap lagi saya tunjuk meeting code ni maksudnya kita nak kita create kita create class, kita create group, yang mana kita nak invite member lain untuk join. Okey, masa tu kita akan create code. Ah tapi Google Meet, bila Google Meet tu kan ada kod kan untuk Betul. Ha, dia macam Betul. Google Meet juga. Ah, ha, tetapi yang yang Cik Bakri set hari ni kita tak park under team. Ha, dia kita tak park under team jadi macam uh, sebab tu tak bagi ikut kita bagi link je. Ah, uh, tapi kalau kalau dah masuk under team tu ha, uh, macam yang yang nampak yang appear sekarang ni yang ini semua team. Ini semua ada kod-kod dia lah. Ha, uh, semua ni ada kod-kod dia. Tapi yang hari ni yang uh, yang hari ni punya ni kita tekan buat dah. Ha, kalau biasa guna Google Classroom ha, Google Classroom ada dia punya ni kan dia kod kan ha, Ini maksudnya apa yang Dr. Su cakap tu macam Google Classroom ha, Dia kalau uh, saya tak berapa mahir dengan Google dengan Google Classroom Tetapi take a kod yang ini adalah kod untuk join uh, Dia panggil team channel uh, Dia panggil team channel, Cuma, uh, sekejap eh, saya ha, Betul, dia sama juga dengan Google Classroom Kalau hmm. kita nak invite uh, student masuk dalam, uh, dalam macam team ni Memang hmm. ada kod yang diberi. Betul-betul. Okey sekejap eh since uh, ada yang dah tanya uh, saya saya tunjuk sekejap yang ini saya tunjuk sekejap yang ini saya share saya share sekali lagi eh sekejap eh sekejap sekejap a okey a cik bakri cik bakri kena tukar setting saya saya tak boleh share a uh, screen dekat nama saya tu cik bakri tolong uh, change as presenter dekat dot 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 tu a uh, bukan dekat participant show participant a uh, cik bakri tolong klik kanan uh, tukar status saya as presenter okey Dah tukar doktor. Okey okey, Okey dah. Okey, uh, so saya nak go back sikit tu saya punya slide. Nah, ini saya share desktop. Kita boleh pilih sama macam Google jugaklah kita boleh pilih nak share slide atau kita nak share apa? Uh, window. Okay, so uh, sebelum saya tunjuk uh, yang kat dalam Microsoft Team tu, saya tunjuk dulu slide ni. Tengok boleh, boleh tak? Okay. Tengok boleh, boleh tak? over the course of the last four years omaha public schools has been in a transformation mode we really tried to look at what should happen in the classroom today many times what you saw was a lack of use of technology within the classroom and um, what we're doing right now is really purposeful children that are in school now have never lived in an era where there's not been technology right at their fingertips so it just makes sense to reach them at that level I love walking into those classrooms to see how kids engage with technology. We talk about the four C's a lot so it's communication, collaboration, critical thinking, skills, and creativity. Teams really does all of them. It's highly collaborative because I have conversations more in real time, more informal. And more consistent. I have the ability to bring in apps that I would use, like OneNote. Then, whenever you add video into the mix, I have real time face to face happening. All those pieces together create an environment that you just don't see in anything today well no i can look at Surface, microsoft service, eh? well within teams mm. there's instant feedback <laughs> back to <laughs> that and collaboration between microsoft students within an environment that's safe and effective for classroom learning that learning process extends well beyond the confines of a school learning can happen just about anywhere it's just a better way of communicating because if you're not going to see somebody, you can still communicate with them even though they're not there. Being a teacher, you never have all the answers, so it is nice to be able to collaborate with other team members, whether it be down the hallway, in another part of the building, or in another state. Using Teams is just an easy way to get more ideas on how to reach the kids in the classroom. Teachers get a digital hub for classrooms and professional learning all in one area. There's a lot of power that can come out of that. First and foremost, you have to have amazing teachers. Uh, secondly, I think you have to have great leadership. And then thirdly, I think you need opportunities. Whenever students have the opportunity to connect the dots, that's when learning is purposeful because that's going to drive them to be who they can be. Microsoft uh, ya yeah, Microsoft uh, Microsoft ni selain uh, selain daripada uh, dia juga sediakan tool bukan setakat sediakan uh, uh, macam apps untuk kita pakai dia juga sediakan tool dia sendiri iaitu Microsoft Surface so yang tadi yang kita nampak dalam uh, video tu adalah uh, Microsoft uh, Surface Okay so ada soalan daripada peserta dia kata, salam doktor, adakah semua peranti boleh menggunakan apps Microsoft ini walaupun ianya apps yang cetak rompak? Sebab jika dulu-dulu adalah sukar untuk kita gunakan apps ni jika ia adalah cetak rompak. Di chat lah ada soalan. Okay, uh, semua. Uh, bila kita sebenarnya kita daripada handphone, daripada Android, lepas tu tap juga pakai Android kan, lepas tu iPad, iPhone. Uh, semua boleh install uh, Microsoft Teams Memang bukan cetak rompak pun Daripada Android tu kita type je Teams Memang dia ada uh, akan appear lah Teams apps ni uh, cari logo ni uh, Logo yang terpapar sekarang ni kan uh, Memang ada di puja apps Dia ada tulis daripada Microsoft uh, Pakai yang itulah pakai yang itu uh, Dan kita akan sign in guna ID kita tu Aa, dan dia boleh run daripada handphone, daripada tablet, aa, iPad, iPhone semua boleh selain daripada daripada aa, menggunakan browser dan juga apps pada komputer kita. Ah, maknanya app ini adalah percuma ya, tuan-tuan? Per, ya, yeah, percuma. Okey, saya teruskan ya. Okey, mungkin orang ramai dia keliru sebab dia ni Microsoft Teams ni dia nak samakan dengan Google, aa, Google Classroom ataupun Google Meet. Uh, teams ni uh, dia lain sikit sebab uh, uh, kenapa dia lain Saya kata dia lain sebab team ni dia one hub every uh, for all everyone connected dia kan dia gabungkan banyak fungsi dalam satu kalau uh, apa kalau di, uh, Google, di Google pun dia, dia pun macam mereka ni macam sama sama macam bersaing kan jadi macam ada jalan new, new uh, update daripada Google pun kan tapi Google ni yang kita tahu awal-awal dulu Google Classroom dengan uh, Google Meet ni dia uh, run tak sekali lah kan nah, Macam tapi uh, sekarang ni mungkin dah sekali kot Saya uh, pun tak berapa perasaan tak berapa familiar Okay uh, macam yang ini uh, Yang ini dia kan dia run Dia Microsoft Team ni satu platform yang Ada uh, kita boleh buat macam-macam Contoh macam ni ya eh, dalam gambar ni Uh, kita boleh menggunakan Microsoft Teams untuk teaching uh, teaching and learning, TNL kita. Lepas tu faculty and staff coordination. Kita nak, nak uh, macam kalau di peringkat uh, IPT di mana macam mungkin uh, I, apa IAB pun sama. Uh, di mana macam pensyarah-pensyarah kena tulis paper, ada grup-grup research, ada geran-geran daripada MOSTi contohnya kan uh, So uh, grup-grup research ni untuk discussion ke apa secara online ni boleh juga menggunakan Microsoft Teams so, uh, so macam uh, untuk student, student juga boleh uh, guna, guna untuk student building community dan macam-macam uh, boleh buat di dalam Microsoft Teams Lepas tu uh, apa yang Microsoft Team beri pada kita, yang pertama selain daripada fungsi uh, group uh, kelas kita tu, uh, dia tak panggil group, dia panggil team, uh, dia panggil team. So apa lagi yang Microsoft Team beri pada kita, yang pertama kita boleh buat call guna uh, guna team, uh, kita boleh buat call guna team. Yang pertama, lepas tu dia ada ruangan chat dia. Aduh, ha, kalau chat pada tim ni, fungsi dia sebiji sama macam Telegram, sama macam WhatsApp. Dia boleh buat, uh, dia ada chat uh, apa? Chat seorang-seorang. Uh, lepas tu juga boleh dia juga ada chat uh, group, uh, group chat. Uh, dia juga ada group chat. Uh, tetapi dia dia bagi lebih lagi daripada yang biasa uh, yang uh, kita dapat melalui WhatsApp Telegram. Uh, dia lebih lagi uh, sebab dia boleh open dekat banyak. Uh, dekat dekat komputer uh, lepas tu boleh add uh, boleh add lagi macam apps-apps yang boleh support contohnya kalau kita gunakan uh, kita nak uh, kita gunakan fungsi uh, group chat di mana kita nak buat discussion dalam tu ah uh, nak buat discussion dalam tu kita boleh add uh, note note uh, dia panggil one note untuk kita catat macam contoh uh, nak catat minit mesyuarat ke nak catat apa-apa kan Uh, perbincangan nak sketch-sketch hasil perbincangan ke apa boleh terus dibuat sambil-sambil uh, kita kita buat discussion tu. Ah uh, lepas tu team ni pula ah uh, team ni dia lebih daripada chat, uh, dia lebih daripada chat, dia lebih daripada call. Uh, dia lebih daripada dua-dua tu. Team ni apa? Team ni dia ada empat jenis dalam Microsoft team. Team ni sebenarnya group lah. Ah uh, okey. Jadi macam kalau kita dengan pelajar uh, kita pakai team lah kita tak pakai chat ha, kita pakai team Di dalam team ada conversation maksudnya kita boleh chat dengan pelajar aa, dalam team aa, Dalam team ni bila kita start nak open aa, Kita nak aa, create new team tu nanti saya tunjuk create new team Bila kita start nak create new team Kita kena aa, pilih dulu dia bagi empat pilihan Kita nak create team ni as apa Yang pertama nak create team as class dia akan berbeza lah dengan, dengan dengan yang dengan yang yang lain. Yang kedua dia, kita nak create untuk tujuan a uh, dia panggil apa kat situ? Uh, dia macam PLC ke macam research. Okey yang ke, yang ketiga untuk office. Untuk uh, work. Ha, uh, maksudnya kalau untuk uh, apa jabatan, fakulti, organisasi, uh, unit uh, Yang tu kita pakai, kita bolehlah pilih uh, type uh, work tu Lepas tu yang keempat ni untuk others uh, Macam kalau macam uh, bolehlah set macam yang, yang, bukan formal, informal kan. Ha. Lah. Boleh juga set menggunakan others. Okay, itu team. So, team ni nanti saya tunjuk satu persatu. Uh, mungkin uh, Sir, di... Ya? Yeah. Ada soalan. Okay. Adakah app ini stand alone? Maksudnya, ia boleh diakses oleh apa-apa peranti. Keduanya, kalau macam Google... Kat, okay, kita jawab soalan nombor satu dulu lah. Uh, boleh uh, daripada uh, as long as semua uh, kalau dalam kalau daripada daripada laptop uh, kita install team apps tetapi masih boleh guna menggunakan browser tetapi di handphone di iPad di tablet di apa lagi uh, kan semua-semua uh, gadget tu kita boleh install dan boleh diakses daripada semua uh, uh, dari Dia tak lah any get, uh, uh, dekat handphone semua kita boleh apa-apa peranti kita boleh Uh, boleh. Boleh dan dan notification kita kita akan dapat sama seperti kita dapat uh, WhatsApp, dapat mesej di Telegram, sama aja uh, kita akan dapat. Sebenarnya kita boleh buat call. Saya dah pernah test guna uh, buat call guna uh, call daripada Microsoft Teams ni. Uh, dia sama je lah memang very clear tak ada dan yang satu yang best saya suka kenapa saya suka macam saya dengan student saya dengan student saya saya lebih uh, galakkan pelajar-pelajar saya kalau nak contact saya tolong gunakan uh, chat uh, meeting empty uh, chat teams chat sebab apa uh, sebab kalau pelajar-pelajar memanglah kita semua selesa dengan whatsapp sebab dia macam yang tu yang uh, whatsapp ni dia macam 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 uh, dia macam Mi maggie uh, macam uh, Mi maggie kalau makan cintan pun kita, kita sebut maggie kan Uh, kan jadi macam WhatsApp ni uh, kita message kita kata WhatsApp kan uh, dia macam tu jadi kita dah macam very uh, apa uh, benda tu dah macam very common pada kita message tu kita panggil WhatsApp uh, sebenarnya kita boleh message di uh, Teams tapi within uh, within organisation ni senang sebab kita just search je uh, kita uh, apa kalau kalau macam kami uh, kami saya boleh contoh saya boleh search Cik Bakri menggunakan sama ada nama Cik Bakri ataupun uh, ID ID email Cik Bakri. Uh, macam pelajar uh, uh, nama pelajar ataupun ID nombor nombor matrik pelajar. Uh, jadi kalau contoh pelajar mesej saya di MT chat ni, di Teams chat, uh, pelajar mesej saya, saya dapat, uh, saya tahu siapa yang uh, siapa dengan siapa saya sedang chat. Uh, tetapi yang tu tak berlaku kalau saya guna WhatsApp sebab Uh, jadi saya kalau student-student saya ni yang under kelas saya, saya akan kalau memang uh, kalau yang di luar kelas tu uh, tak apalah kan. tapi saya memang akan bagi tahu juga lah. Okay, macam contoh student nak, nak submit. Uh, ada student uh, macam macam kami program ada uh, apa file FYP kan. Jadi macam yang yang jadi panel. Saya jadi panel. So student-student tu bukan student saya lah. Uh, under supervisor lain saya jadi panel. Uh, dia akan message uh, di WhatsApp. Dia kata boleh tak minta email uh, nak nak uh, nak hantar soft copy uh, thesis. Uh, saya kata uh, share je dekat MT chat. Uh, se sebab sebab pelajar ni dia ada satu masalah bila dia hantar bila dia message kita di WhatsApp dia anggap kita kenal dia siapa. Kan? Dia anggap kita dia ken kita kenal dia siapa. Kadang-kadang dia nama pun dia tak dia tak dia tak bagi tahu, dia terus je cakap tujuan dia kan. Jadi kita ni nak kena tanya ni siapa dia kan? Uh, semester berapa uh, uh, kita nak kena tanya dia. Tetapi kalau pelajar-pelajar uh, uh, dia tahu siapa kita dia kenal kita. So dia type je nama kita dekat dekat team chat uh, dekat bukan team chat dekat chat. Akan appear nama kita dan bila dia message kita kita tahu siapa student ni. Nama akan keluar nama penuh dia. Uh, jadi kita, dengan, kita tahu dengan siapa kita bercakap. Ini satu kelebihan uh, team yang uh, dan sebab apa saya suka guna team untuk official punya tujuan lah kan. tujuan official. Walaupun sebenarnya macam nak ajak kawan-kawan semua untuk gunakan ini as official punya platform ni memang memang agak susah lah kan. Ha, ramai yang macam dah selesa sangat dengan WhatsApp. Ada set lagi, siap-siap lagi. Okey ni WhatsApp official. Maknanya tak boleh nak sembang-sembang dalam tu kan. sebenarnya macam kalau official ni sebenarnya Microsoft Office 365 dan sebenarnya KPT, KPM dah bagi kita Microsoft Teams boleh nak chat official chat dekat sini. Ha dan notification akan dapat sama macam kita dapat di WhatsApp jugalah. Okey ah yang itu chat. Yang itu chat. Team ni dia bagi lebih daripada kedua-dua call dengan chat tu. Ha dia bagi ah, nanti saya akan tunjuklah eh saya sim on lepas lepas ni saya akan tunjuk. Okey lepas tu apa lagi? Ah, selain ah, dia macam team ni dia macam one platform di mana dia boleh kita boleh buat macam-macam kat situ. Kita boleh ah, open Uh, semua ni dan bukan semua ni lah masa yang tadi yang all apps tu kan? Nah, uh, semua daripada teams, daripada team. Contohnya kita on the go, uh, kita on the go, kita pergi uh, kita daripada laptop. Contoh pinjam laptop kawan, uh, laptop kawan kan? Uh, kita tak bawa. Contohnya kalau laptop kawan. Uh, kita just sign in um, ada apa Microsoft team daripada browser buka yang tadi tu in private window lah kalau jangan pakai yang direct tu yang direct tu nanti dia akan uh, kalau kita beza antara in private window yang tadi saya tunjuk tu yang saya buka screen uh, yang dia punya tu warna hitam tu kan kalau kita pinjam contoh kawan punya laptop, kita nak sign in kita punya Microsoft team. Jangan pakai yang warna putih yang kita bila kita klik tu dia keluar yang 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 apa uh, putih tu uh, yang uh, apa layout dia warna putih. Yang tu jangan pakai yang tu. But, bila kita sign in dari situ dia akan record terus ID kita dalam komputer tu. Ha, so apa yang berlaku dekat saya Ini cerita apa yang berlaku dekat saya kan Sebab saya banyak buat webinar dengan uh, Apa tim uh, pejabat infrastruktur. jadi macam bila Setiap kali saya sesi webinar tu Kadang-kadang uh, macam bengkel-bengkel kami Di fakulti pun kami akan uh, Pinjam lah laptop-laptop di uh, Laptop, -laptop UITM untuk tujuan webinar ni kan Jadi kami sign in ID di situ Di laptop UITM. Uh, Rupanya bila sign in di, di situ Dia dah save ID kita dekat situ. Ha jadi kat contoh kalau kita nak guna bukan pada laptop kita, ha kita pakailah in private window di mana di situ dia tak safe lah, dia tak safe dalam dalam kita punya komputer. Ha itu beza dia lah, ha beza dia. So kita memang kita akan ha, kita hanya sign in di kita punya ha, laptop, ha, handphone saja sebab semua dia akan di di apa dekat device device manager tadi tu kan. Ha dia akan dia akan Okay dia akan save uh, um, berapa gadget yang kita pakai ha, sebab kalau macam URTM ni dia bagi kita lima lah uh, limit kepada lima, uh, lima ga gadget lah uh, lima, lima gadget. Okay uh, so apa lagi okay ini antara aplikasi-aplikasi third party uh, termasuk Kahoot pun ada kat sini banyak lagi lah Okay uh, ada satu soalan lagi. Okay. Kalau saya pun tak nanti tolong eh uh, uh, clear saya pun tak berapa faham soalan ni kalau macam Google kita okay. semua email dan lain-lain jadi ia bersepadu macam mana dengan Microsoft uh, ini okey ya okey okey nah nanti saya tunjuk sebenarnya sama macam macam uh, saya rasa akaun uh, apa IAB pun sama tetapi saya check account e-moe uh, lain sikit sebab dia mungkin uh, based kepada license dia tu. Sebab apa? Uh, pada kalau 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 tuan -tuan dan perempuan uh, bila sign in di office.com tadi ada Outlook. Uh, kalau ada Outlook uh, ada kalender dekat situ. Di mana pada kalender Outlook tu nanti kita boleh uh, add semua e-mail, -email kita. Kalau contoh kita ada Gmail kita ada yang lain-lain semua tu kan? Yahoo kita, Outlook kita, um, uh, apa Hotmail kita, semualah semua email-email kita kita boleh add uh, email di dalam Outlook Microsoft Office 365 ni dan dia akan sync semua sekali dan di situ juga ada kalender dan yang mana semua akan masuklah contoh macam macam kami di Uitm. Uh, Kira banyak uh, yang rasmi, ras, rasmi ada dua. Tapi yang uh, well known tu, yang Gmail tu. Uh, yang Microsoft ni ramai yang tak, tak tak tahu. Jadi macam, kalau macam ada any announcement, lebih-lebih uh, lagi semasa PKP ni banyak webinar-webinar, uh, yang dia dia punya pemberitahuan tu adalah melalui uh, platform Gmail tu. Jadi, uh, saya add Gmail tu melalui, menggunakan Microsoft Outlook. Jadi semua uh, meeting ke webinar ke ha semua dia update sekali dalam satu. Ha, sebenarnya boleh. Ah ha, cumanya macam uh, kalau account account e-moe e, uh, bila tiada kalender, uh, tiada Outlook uh, uh, jadi macam cikgu-cikgu tak tak dapat access tu. Uh, saya tanya juga saya tanya uh, uh, dia, saya tanya uh, dekat sini uh, kita kena tengok dekat Outlook eh okay. uh, tapi tengok. nanti uh, doktor itu juga eh uh, peranan Google Drive tu kita boleh bawa dekat eh Teams ya yeah, nanti saya akan tunjukkan okey maksudnya maksudnya sebenarnya takpe uh, tak apa kita simpan dokumen kita ni di Dropbox boleh nak simpan di uh, apa Google Drive boleh kan ada yang kan sebelum sebelum kita kenal Microsoft Teams kita dah biasa dengan Google Google Drive dan sebelum kita pakai Google Drive kita pakai Dropbox betul tak tapi dropbox ni bila ada limitation uh, kita tak sanggup bayar dia punya uh, langganan tu kan uh, yearly. Bukan yearly, dua tahun sekali. Sekali bayar semahal uh, kan dekat satu 1000 juga kan. Jadi start dari situ lah pakai Google Drive. Lepas tu dah dah, dah selesa dengan Google Drive. Tiba-tiba barulah kenal pula Microsoft Team. Jadi macam nak beralih tu rasa macam, rasa macam payah. Sebenarnya tak. Sebenarnya Microsoft Team ni kita boleh open any folder Uh, daripada Google Drive, daripada Dropbox, dari dalam Microsoft Team. Ha uh, sebenarnya macam tu. Nanti bila saya tunjuk uh, yang hands-on nanti akan nampaklah. Okay so saya teruskan. Okay. Uh, yang ni tadi yang soalan tu kan boleh tak buka dekat tempat-tempat lain? Boleh. Boleh buka. Boleh run dekat aa uh, under window under os kan kalau yang pakai uh, kalau yang pakai macbook kan yang pakai macbook di di macbook pun boleh install, uh, boleh, install uh, teams, uh, boleh install teams boleh install teams tu di tapi kebanyakan kita pakai uh, window lah kan komputer laptop biasa kebanyakannya selain daripada apple memang pakai window uh, okey boleh install lepas tu pada tablet pada iphone pada android semua boleh install Ataupun pakai daripada browser. Daripada laptop tapi menggunakan browser. Okey. So browser ni boleh run daripada Edge. Boleh run daripada Chrome. Boleh run daripada Safari. Safari ni kalau yang pakai Macbook. So boleh pakai daripada semua lah. Okey. Sebab saya share desktop jadi macam notification pun masuk. Kalau saya share window notification tak appear lah. Ha, uh, kan yang masuk-masuk tu kan notification tu sebab sebabnya uh, yang ini soalan daripada ni lah sebab, sebab saya ni uh, selain daripada MIE saya ni agent Microsoft reseller yang menjual uh, agent uh, agent Microsoft uh, yang menjual Microsoft Surface uh, jadi macam kami ada Surface Uh, surface support group. Jadi cikgu-cikgulah rata-ratanya beribu-ribu cikgu dalam tu jadi banyaklah soalan-soalan nak tanya pasal Teams, nak tanya pasal Office 365, uh, nak tanya pasal uh, window, uh, pasal surface tu yang ada masuk notification ni. Okay. Uh, so kalau tak nak notification tu masuk kita jangan share uh, desktop kita share when, share window. Okay. Jadi kat sini uh, apa yang Teams bagi dekat kita selain daripada okey kita boleh communicate guna Teams lepas tu a uh, collaborate dengan a uh, semualah yang tadi saya sebutkan tu office uh, kita punya office a uh, office work Excel PowerPoint tu semua tu lepas tu ada juga third party dalam ni yang kita boleh gunakan menggu uh, menggunakan platform Microsoft Teams dan in terms of security memang terbaiklah yang Microsoft bagi pada kita Okay, so macam kalau uh, kita nak meet guna Microsoft Team ni, dia boleh melalui conversation, uh, voice, video uh, daripada team meeting juga. Okay, ini hampir sama dengan yang tadi je. Okay, so Microsoft Team ni dia memang under Microsoft Education. So bila uh, Microsoft Education uh, Design Microsoft team ni dia memang uh, dia ada empat kategori ni lah uh, Empat kategori ni uh, apa yang kita boleh buat antaranya uh, classroom uh, Kan apa tu yang tadi saya sebut PLC tu untuk staff communication Macam contoh kan macam kami di fakulti kan kita dekat uh, kalau kerja Kalau macam normal uh, bukan normal baru lah yang, yang lama punya uh, normal lama kita kan kan kita selalu ada macam ada ketikanya kita kena ada audit lepas tu ada macam kami engineering engineering fakulti macam program-program kami diaudit oleh uh, Lembaga Jurutera Malaysia. So uh, macam IEM dan BEM ni yang bagi uh, apa uh, akan datang audit untuk untuk uh, lah macam uh, kelayakan ni panggil macam mana eh Uh, dia yang datang audit untuk sahkan Okey program ni pelajar-pelajar uh, uh, Daripada uh, UITM Pulau Pinang ni uh, Dia punya Apa degree tu Uh, layak tak dapat periktirafan Pada IEM. Uh, so macam uh, Yang tu lima tahun sekali Setiap lima tahun. Jadi macam Bila uh, setiap cycle lima Tahun tu kami kena prepare lah macam Satu report yang nak kena Macam-macam evidence nak kena masukkan apa semua Kan. Jadi memang bila sampai Je nak uh, nak sampai next Submission tu. Setahun tu dah Berperang lah uh, nak kena siapkan dokumen Apa semua kan. Dan uh, sebenarnya Kami punya next uh, next audit adalah Pada tahun 20 dua puluh dua. Jadi macam dah bermula dah sesi-sesi uh, collection lepas tu macam uh, dah ada grup-grup untuk write report apa semua kan jadi tapi tak boleh buat secara, secara lama dan, dan dan tak boleh tangguh juga so benda tu kena berjalan. So apa media yang kami pakai kami pakai Microsoft Teams untuk semua perbincangan nak simpan all the evidence a uh, dokumen-dokumen yang sebelum ni kita buat by, by, section section tu kan section section selalu kalau bengkel-bengkel secara face to face tu kan bila kita berbengkel contoh satu minggu punya bengkel ada group-group dia lepas tu bila dah di akhir bengkel tu uh, nak submit, okay setiap unit akan submit lah macam progress uh, masing-masing So kalau cara lama ni kita akan sediakanlah satu komputer di mana kita akan sediakan folder-folder dekat desktop tu. Jadi macam wakil-wakil setiap section ni akan masukkanlah okey uh, dokumen-dokumen yang dah disiapkan tu mengikut folder yang dah di, di apa diset di set uh, di apa di komputer ataupun laptop uh, laptop uh, yang khas tu lah kan. Ha, tetapi bila norma baru ni kita tak boleh buat benda-benda tu semua. Jadi kami menggunakan Microsoft Team dan juga Microsoft OneNote untuk buat semua kerja-kerja tu. Di mana macam unit-unit uh, tu masih lagi, uh, setiap unit-unit tu adalah macam unit-unit kecil dalam Microsoft Team ni Di mana dekat situ dokumen-dokumen uh, contoh macam ada uh, file-file yang kita update tu kan kita dah Benda tu kita update jadi kita bukan create new. So bila kita update kita akan base kepada yang, yang previous Kita akan kemas kini. So kita buat terus dia di dalam Microsoft Team dan dia akan uh, dia akan sync automatically. So dia akan update lah siapa yang uh, okay, kita just buat part masing-masing je dia akan auto update. Uh, jadi macam akan ada unit yang uh, yang akan uh, apa compile all all document tu uh, menjadi macam yang original balik lah yang jadi satu satu full report tu. Uh. Semua kami buat menggunakan Microsoft Teams. Okey banyak lagi lah bukan itu contoh lah macam contoh kalau macam uh, penyediaan soalan-soalan uh, exam, bengkel-bengkel ha, semua kita buat kita memang dah di fakulti memang kami menggunakan Microsoft Teams untuk tujuan tersebut lah. Okey. Okey ni tak ada apa sangat just dia cerita pasal third party tu saya nak move. Okey yang ni uh, di uh, di dalam Microsoft Teams uh, ada Sebenarnya sekarang ada tiga tiga jenis. Sebenarnya ada tiga jenis. Mas, masa slide ni, uh, slide ni sebenarnya sebab saya MIEE, semua uh, ni konten-konten ni sebenarnya dibekalkan oleh Microsoft Education sendiri. Bukan saya yang buat slide ni. Uh, so saya just ambil je memang dibekalkan uh, slide ni kepada semua MIE trainer. Okay, uh, so cuma saya update sebab yang lama tu yang 250 tu yang sekarang ni kalau untuk account kami A3 boleh uh, meeting, uh, boleh support sehingga 1,000 concurrent participant. Okey lepas tu ada breakout session. Uh, di mana kalau kita menggunakan fungsi meeting ni everyone can share dia audio, video and screen. Itu yang kalau tadi tu tak tutup uh, tak mute ah uh, suara masuklah tetapi uh, apa sekarang ni macam saya saya, saya saya cakap tadi tu boleh boleh uh, organizer boleh set uh, supaya hanya presenter je boleh boleh mute, hanya presenter je boleh share skrin Jadi macam yang lain-lain tu hanya watch uh, Je lah je, macam dia tak perlu tekan uh, mute, uh, mute Dia disablekan uh, button tu Okay yeah? sekarang dah uh, 10.30 Saya bagi okay. masa 5 minit untuk wrap up eh? uh, uh, Okay uh, so kita nak stop sekarang pun tak apa Nanti kita uh, sambung Okay, okay sekarang uh, peserta uh, kita break Sebab uh, kita ikut masa 10.30 okay, So, kita break sekejap untuk kita rehat, nak minum dan sebagainya. Kita akan mula tepat pukul 11 lah. Kita boleh stay lah. Kita stay saja dekat sini dulu. Okay. And then, pukul uh, 11 nanti, kita masuk untuk sesi yang berikutnya. Okay. Terima kasih, doktor. Kita... Okay. Terima kasih, peserta. Pukul 11, kita continue balik. Dr. Su, saya nak tanya. Ya. Yeah. Saya tertekan together mode tadi. Jadi dia tick tu. Jadi macam mana saya saya nak remove together mode tu tak boleh pula. Ah uh, klik klik balik. Ya okay, saya dah uh. klik balik. Dia tak uh, apa? Ah uh, okey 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 ah uh, cuba klik galeri. gallery. Okay, gallery. Okey gallery. Ah uh, sudah so hilanglah together mode tu. Okey okey okay, dah. Okey. Okey thank you. Okey, kita ada 30 minit. Jika ada peserta-peserta yang nak apa tadi? Nak set up balik kan? Uh, boleh lah kan? Eh? Uh, jadi tak apa nanti kalau ada masalah uh, letak saja dekat chat box tu nanti kalau saya ataupun Dr. Su nanti boleh tengok eh. So masa kita refresh ni uh, 30 minit ni boleh lah nak buat apa-apa nak setting ke apa ke kalau ada masalah nanti kita akan tengok dulu eh? Okey. Akhirnya nak stop recorder yang ni. Ni jadi sesi satu lah nanti start balik recording untuk sesi dua.